بسم الله الرحمن الرحيم. Okay, bahan-bahan dia yang kita nak buat ni, buat lepat pisang, tepung. Kalau rasa lembik boleh tambah. Okay, ini tepung gandum, tepung jagung, sagu biji yang dah direndam ni. Sagu biji ni saya dah rendam, dah kembang lah. Okay, rendam dulu. Ni ialah daun pandan ni yang dah kita blend ya, dapatkan wangi dia ni. Ni ialah margarin, mentega pun boleh ya. Ni ialah kelapa parut ya. Ni kelapa parut yang dah saya bekukan ya, simpan ya. Gula secukup rasa ya. Susu pekat, krim buah manis, susu pekat, okay. Garam, okay. Dan akhir sekali ni kuning telur pewarna, okay, warna. Okay, ini ialah ubi kayu yang telah dikisar halus ya, ubi kayu. Okey, kita masukkan margarin ni dulu. Masukkan ni sagu, masuk je semua. Santan, masya Allah. Apa ni, daun pandan yang terdah blender. Okay, dapatkan pewangi dia, pewangi. Okay, dan kita masukkan garam. Okay, kita masukkan kelapa. Masukkan tepung gandum. Masukkan tepung jagung, masukkan gula, kita masukkan susu, okay, sampai sesuai lah. Kalau kita rasa nak manis, masuk lebih lah, okay. Jadi kalau kita buat jenis-jenis lepak ni, dia mesti kena ekstra manis, baru sedap. Pastu kita
kita masukkan pewarna. Akhir sekali kita masuk telur tu, biji eh. Masuk telur, okey. Telur. Cara sampai sebati, kemudian kita rasa kalau cukup manis tak payah tambah gula, kalau manis kalau dah belum cukup manis tambah gula, kalau dah manis baru kita tambah lagi. Okeylah ni, kalau rasa macam susah sikit nak bungkus, boleh letak tepung lagi ya. Okey. Saya rasa macam ni saya punya rapat ni dah okey. Okey. Kalau rasa lembut boleh tambah tepung, okey. Kita ambil sudu ni. Senduk ni, satu senduk. Tak atas. Terlipat belakang, pastikan ni yang kalau pokok pisang tu, dalam pisang tu ni kat luar, ni kat dalam, okay? Ni dalam bagian dalam kotak ni, dalam daun pisang. Lepaklah sampai habis, sampai selesai. Masaklah lebih kurang 10-15 minit sehingga masak.
masak. Bismillah.